Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama topik kami adalah Ibnu Khaldun, tokoh sejarah, tokoh sejarah dan sains sosial. Uh, ahli kumpulan saya adalah Muhammad Arif bin Aziz, Ahmad Denny bin Nurain dan en Emir Ed Emir Ashwin bin Abdul Syahli Riwayat hidup Ibnu Khaldun ialah nama sebenar ialah Abdul Abdul Rahman bin Muhammad bin Muhammad. Beliau dilahirkan pada tahun 732 Hijrah, persamaan 1332 Masihi di Tunisia. Beliau juga dikenali sebagai Ibnu Khaldun, sepenuh nama tempat kelahirannya di kawasan Kedunia di Tunisia. Keturunan Arab Yaman. Dan bapanya adalah seorang sarjana Beliau meninggal dunia pada tahun 808 Hijrah 1406 Masihi di Kahirah, Mesir ketika usia 87 tahun Kita semua tahu bahawa Ibn Khaldun punya keperlibadian yang mulia Antaranya ialah tekun mencari ilmu Sejak kecil, dia mempelajari pelbagai ilmu fardu ain dan kifayah Malah kesibukan tugas sebagai pentadbir tidak menghalangnya menuntut ilmu Kedua, beliau kuat ingatan. Beliau menghafaz Al-Quran sejak kecil serta menguasai berbagai bidang ilmu dalam usia belasan tahun. Ketiga, beliau mempunyai sifat berjiwa pemimpin. Beliau menjadi pegawai tertinggi istana dan ketua hakim negara kerana kecekapannya dalam pentadbiran serta keupayaannya mengemukakan idea yang bernas. Keempat, Beliau mempunyai minda yang kreatif. Beliau berjaya mengenengahkan sejarah sebagai bidang ilmu yang tersendiri melalui karya yang iaitu Al-Muqaddimah. Yang terakhir, beliau bijak berpidato. Beliau aktif berdebat untuk menambahkan ilmu. Oleh itu, kita perlulah mencontohi kepribadian beliau untuk Okey, um, sumbangan daripada Ibnu Khaldun. Sumbangannya adalah yang pertama penglibatan dalam aktiviti sosial dan berpolitik. Um, beliau beliau pernah menyandang beberapa jawatan dan pernah berkhidmat dengan beberapa orang pemerintah di utara Afrika dan di Andalus. Uh, beliau juga banyak men menyandang jawatan yang penting. Uh, seperti setiausaha negara di Istana Sultan Abu Ishaq bin Abi Yahya dan juga Sultan Abu Anang anggota majlis ilmiah uh, selain itu beliau juga uh, pernah juga menyandang jawatan sebagai anggota jabatan setiausaha sulit Sultan Abu Salim bin Abi Al Hasan di Fez Maghribi dan beliau juga adalah seorang duta Granada Perdana menteri iaitu hajib bagi bugi dan ketua hakim. jawatan-jawatan uh, ini telah memberi peluang bagi uh, untuk beliau bagi uh, untuk berkhidmat kepada negara dengan lebih berkesan. Uh, selain daripada itu, beliau juga uh, mahir dalam bidang ilmu dan pemikiran Islam. Itu adalah sumbangan beliau. Um, beliau Dengan uh, benda ni jelas kita dapat lihat Apabila beliau berjaya menganalisis sejarah Dari aspek ke kemasyarakatan Ekonomi, politik dan pendidikan uh, Beliau juga telah memberi panduan Yang terbaik kepada manusia Tentang asas pembinaan sesebuah tamadun uh, Dengan pendapat bahawa Sesebuah tamadun itu tertegak dari hasil dan keunggulan rohani dan jasmani. Selain daripada itu, mereka um, beliau juga merupakan seorang pelopor kepada pemikir-pemikir moden khususnya dalam bidang sejarah, politik, ekonomi, sosiologi dan juga pendidikan. Para sarjana mengiktiraf karya beliau sebagai bahan kajian dan rujukan. Pemikiran beliau sering dijadikan wacana tema-tema seminar, persidangan ilmiah Judul-judul buku bengkel dan juga tesis di peringkat pengajian tinggi. Um, selain daripada itu, beliau juga uh, pernah jadi sebagai budaya, sebagai budayawan. Itu adalah sumbangan beliau yang ketiga iaitu sebagai budayawan. Um, perkara ini jelas uh, kita lihat selepas kita dapat tahu bahawa beliau merupakan penggiat budaya dan kesusasteraan Arab. Pengajian kesusasteraannya dengan Sheikh Muhammad Bai di Tunisia dimanfaatkan untuk menajamkan kemahiran dalam bersyair. Um, banyak, banyak uh, Beliau juga banyak menghasilkan syair-syair semenjak beliau kanak-kanak lagi. Kemahiran uh, beliau dalam bidang syair jelas kelihatan apabila di dalam karyanya Al mukadam Al Muqaddimah apabila beliau membahaskan tentang syair Arab. Selain itu, beliau juga merupakan seorang bapa ekonomi Islam. Uh, perkara ini jelas kita dapat lihat apabila uh, pemikirannya tentang teori ekonomi yang logik dan realistik. Teori-teori ini yang dikemukakannya jauh lebih terdahulu daripada teori-teori ekonomi yang dikemukakan oleh para ekonomi barat seperti David Ricardo. Um, beliau juga telah mengutarakan beberapa prinsip dan falsafah ekonomi seperti keadilan, kerjasama, kesederhanaan dan fairness. Uh, ilmu kalun ini juga menegaskan bahawa keadilan merupakan tulang belakang dan asas kekuatan sebuah ekonomi. Uh, Ibn Khaldun menge menge mengemukakan teori bahawa perekonomian sentiasa berada di dalam keseimbangan antara penawar dan permintaan. Menurut beliau, faktor pengeluaran seperti tanah telah tersedia. Faktor buruh masih dianggap faktor terpenting dalam proses pengeluaran. Beliau juga berpendapat bahawa kenaikan paras harga barang yang tetap amat perlu untuk mengawal tahap produktiviti.